ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ikhwah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bertemu kita dalam daurah membaca kitab Ashru Qawaid fi Tazkiyat An-Nafs, 10 prinsip penyucian jiwa, karangan Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr Al-Abbad, hafizahum Allah, ulama yang masih hidup, ya, dan terus konsisten mengajar, ya, dan berdakwah di bumi Madinah pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam perbahasan kita tentang 10 prinsip penyucian jiwa, alhamdulillah dalam kuliah-kuliah yang lepas kita telah pun membahaskan, ya, prinsip yang pertama, ya, sampailah ke prinsip yang ke-9, ya, di mana, ya, kita telah membahaskan, ya, prinsip yang pertama merupakan tauhid, ya, mengesakan Allah dan menjauhi hal-hal syirik. Ini merupakan asas, ya, kepada penyucian jiwa. Tanpa tauhid, tanpa akidah yang berpaksikan kepada mengesakan Allah dalam urusan ibadah, maka selagi itu, ya, jiwa seseorang itu akan terus dinodai kekotoran. Kemudian prinsip yang kedua ialah doa memohon daripada Allah Subhanahu wa taala supaya dikurniakan hidayah, petunjuk, supaya membimbing hati kita ke arah penyucian jiwa. Kemudian prinsip ketiga, kita telah membahaskan bahawa Al-Quran dan As-Sunnah ini merupakan sumber rujukan kita dalam hal-hal yang berkait dengan penyucian jiwa. Dalam hal penyucian jiwa, kita tidak boleh, ya, nak menjadikan selain daripada Al-Quran dan Hadis, ya, sebagai rujukan. Kemudian dalam prinsip yang keempat, kita telah membahaskan bahawa, ya, Nabi SAW merupakan suri tauladan kita dalam kita membersihkan jiwa kita. Kemudian prinsip yang kelima, penulis, ya, menjelaskan bahawa penyucian jiwa dia perlu kepada metode atau metod, ya, takhliyah dan tahliyah. Prinsip yang keenam, penulis menekankan bahawa, ya, bagi memastikan jiwa kita terus bersih, maka kita perlu sedaya upaya berusaha menutup, ya, segala pintu-pintu yang boleh menodai jiwa kita, pintu-pintu kejahatan, pintu maksiat, bid'ah, syirik, kufur, khurafat dan sebagainya. Kemudian prinsip yang ketujuh, ya, penulis menjelaskan bahawa mengingati kematian dan mengingati hari pertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala ini juga antara apa yang boleh membantu kita ke arah penyucian jiwa. Kemudian prinsip yang ke-8, memilih teman duduk dan sahabat karib daripada kalangan orang-orang yang saleh dan menjauhi, ya, rakan-rakan taulan yang talih. Kemudian prinsip yang ke-9, berwaspada terhadap sifat ujub, sifat bangga diri,
sifat, ya, merasakan bahawa diri sudah selamat, ya, bahawa diri sudah dalam keadaan yang terbaik, ya, bahawa diri sudah hebat, ya, berbanding orang lain, ya, kita memperkecilkan orang lain, dan seumpamanya. Maka ini semua akan menodai jiwa kita. Jadi ini 9 prinsip yang kita telah bahaskan dalam kuliah kita yang lepas, dan pada malam ini kita akan bahaskan prinsip yang ke-10, prinsip yang terakhir yang diketengahkan oleh penulis Syekh Abdul Razak dalam kitabnya ini. Prinsip yang ke-10 mengenali tabiat jiwa. Yang di dalam usaha kita ke arah membersihkan jiwa, menyucikan jiwa, kita perlu kenal jiwa kita. Maksudnya kita kena faham, ya, bagaimana jiwa kita beroperasi, ya, bagaimana keadaan jiwa seseorang manusia itu, apa hakikat dia dan seumpama, ya, bagaimana, ya, kedudukan jiwa itu, ya, berdasarkan keterangan wahyu, ya, keterangan Al-Quran dan hadis. Kerana kalau kita tak faham, ya, macam mana kita nak sucikan jiwa kita, kalau kita tak faham bagaimana hakikat jiwa itu, ya, bagaimana sifat-sifatnya, ya, dan cara pembawaannya dan seumpamanya. Baik, ikhwah, tuan-tuan dan puan-puan, untuk mereka yang mengikuti perbahasan kitab ini dengan menggunakan kitab terjemahan yang diterbitkan oleh karya PIS, ya, boleh lihat di muka surat 111, prinsip ke-10 mengenali tabiat jiwa atau ma'rifatun nafs, ya, ma'rifatun nafs, mengenali tabiat jiwa atau mengenali jiwa. Kita lihat di muka surat 112. Tuan-tuan dan puan-puan, Syekh Abdul Razak hafizahullah, dia menjelaskan perkara yang sangat diperlukan dalam bab tazkiyatun nafs, ini dalam bab penyucian jiwa, adalah mengenali hakikat jiwa ini dan mengetahui sifat-sifatnya, supaya mudah untuk menjaga, membimbing serta merawatnya daripada segala penyakit yang menimpanya. Ini kalau kita tak kenal jiwa kita, macam mana kita nak jaga, bagaimana kita nak perbaiki, ya, bagaimana kita nak memperbaiki jiwa kita kalau kita tak kenal bagaimana, ya, keadaan jiwa itu. Kemudian penulis juga menjelaskan bahawa, ya, jiwa ini ada kalanya perlu dirawat, ya, merawatnya daripada segala penyakit yang menimpanya. Ini jiwa ini ada penyakit-penyakit dia. Dan untuk makluman, tuan-tuan dan puan-puan, rata-rata manusia mengabaikan hakikat ini, ya, khususnya daripada kalangan orang kafir. Hampir sahaja mereka, ya, jahil tentang perkara ini, bahawa, ya, tentang hakikat bahawa jiwa itu ada kalanya ditimpa penyakit, ya. Maka penyakit itu ada dua jenis lah, boleh kita kata, ya, ada penyakit jasmani atau penyakit zahir, dan ada penyakit rohani, penyakit dalaman, ya. Penyakit zahir, ya, penyakit jasmani, macam-macam penyakit yang kita, ya, tahu, ya, yang barangkali kita ada mengalaminya, ya, seperti, ya, sakit kulit, ya, demam, keluar hingus, batuk, ya, macam sakit perut dan sebagainya. Ini, ya, penyakit-penyakit jasmani atau penyakit-penyakit zahir. Tetapi di sini kita perlu ambil maklum bahawa di samping penyakit jasmani, penyakit zahir, ada penyakit rohani, penyakit batin yang melibatkan jiwa, yang menyebabkan hati.
yang barangkali tidak boleh tidak kelihatan, barangkali tak nampak dengan mata kasar, seperti penyakit-penyakit zahir yang boleh dilihat. Kadang-kadang kalau kita tengok kulit kita, ya, ada merah-merah, ada bintik-bintik, kita tahu ya ada benda yang tak kena. Tapi jiwa, penyakit jiwa tak macam tu. Sekalipun dia ada tanda-tanda, sekalipun penyakit jiwa dia ada kesan-kesan yang tak kurang mudaratnya, ya, tetapi hal ini hanya disedari oleh mereka yang ada ilmu, ada kefahaman, ya. Adapun mereka yang jahil, mereka yang lalai, hampir sahaja mungkin mereka tak sedar bahawa jiwa mereka dalam keadaan sakit, ya. Mereka barangkali sampai merasa, barangkali mereka sangka bahawa mereka semua dalam keadaan baik, ya, gembira dan seumpamanya, ya, dan tak sedar bahawa jiwa mereka sedang meronta, ya. Benda tu ada, penyakit jiwa tu mereka alami, tetapi mereka tak sedar akan kewujudan dia. Jadi ini penting untuk kita mengenali hakikat jiwa manusia ini. Jadi kata penulis, tuan-tuan dan puan-puan, sesungguhnya Allah Azza wa Jal telah menyifatkan jiwa ini dalam kitabnya yang mulia, Al-Quranul Karim, dengan 3 sifat yang masyhur dan dimaklumi. Sifat-sifat ini kembali kepada keadaan tabik jiwa. Lihat, jiwa ada 3 sifat. Kalau ini pertama kali kita dengar, maka boleh kita tandakan, boleh kita buat nota. Jenis atau sifat pertama jiwa ialah an-nafsul mutmainnah, iaitu jiwa yang tenang. Nafsul mutmainnah maknanya jiwa yang tenang. Ini sifat jiwa yang pertama. Jiwa ada 3 sifat, maknanya, atau kalau nak kata ada 3 keadaan, tak ada masalah, ya. Keadaan yang pertama, ketika mana jiwa itu dalam keadaan tenang. Tenang apa? Maknanya tenang maknanya rasa tenteram, rasa nyaman, rasa gembira, tidak ada rasa cemas, tidak ada rasa khawatir, ya. Tidak ada apa-apa hal yang mengganggu dan seumpamanya. Jiwa dalam keadaan tenang. Jadi kata penulis, an-nafsul mutmainnah ialah jiwa yang tenang dengan iman. Apa maksudnya di sini? Ini kita kena faham bahawa, ya, jiwa tidak akan rasa tenang kecuali dengan iman, ya. Jiwa tidak akan rasa tenang, ya, kecuali dengan iman, ya. Afwan, minta tunggu sekejap. Baik. Jadi jiwa tidak akan merasa ketenangan kecuali dengan iman. Apa arti iman? Maknanya yakin dengan Allah, ya, beriman dengan Allah, yakin dengan Allah, tunduk dan taat kepada segala suruhan dan larangannya. Itu, ya, itu hakikat erti beriman dengan Allah. Ini pun kadang-kadang ada yang keliru juga, ya, bila disebut beriman dengan Allah, beriman kepada Allah. Ada yang barangkali sekadar faham bahawa beriman kepada Allah maknanya percaya kewujudan Allah. Itu, ya, itu bukan hakikat erti iman. Ya, seperti mana dalam rukun iman 6 perkara kan, yang pertama ialah al-imanu billah, beriman kepada Allah. Apa artinya beriman kepada Allah?
Jangan kita anggap sekadar percaya kewujudan Allah. Itu bukan erti beriman dengan Allah. Jadi beriman dengan Allah maknanya di samping yakin dan percaya kewujudan Allah, tunduk dan taat kepada suruhan dan menjauhi larangan. Jadi jiwa yang tenang dengan iman, mengingati Allah Ta'ala, beribadah kepadanya serta menghadapnya dengan baik, sebagaimana firman Allah Ta'ala, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Iaitu orang-orang yang beriman dan tenang tenteram hati mereka dengan mengingati Allah. Ketahuilah, dengan mengingati Allah itu tenang tenteramlah hati manusia. Surah Ar-Ra'd ayat 28. Penjelasan di sini bahawa jiwa yang tenang, an-nafsul mutmainnah, ialah jiwa yang beriman. Jiwa yang sentiasa mengingati Allah, beribadah kepadanya, maknanya melaksanakan suruhan dan menjauhi larangan, iaitu antara erti kata ibadah. Melaksanakan suruhan, menjauhi larangan, itulah dia ibadah. Serta menghadapnya dengan baik, yakni beribadah kepada Allah dengan betul. Apa artinya beribadah kepada Allah dengan betul? Tidak lain dan tidak bukan, sesuai dengan petunjuk sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang mempunyai ciri-ciri ini, dia akan memperoleh ketenangan. Sebagaimana dalam ayat 28 surah Ar-Ra'd, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Orang-orang yang beriman dan tenang tenteram hati mereka dengan mengingati Allah. Kita kena ada maksud tersirat, ada maksud tersirat di sebalik ayat ini. Bila Allah kata orang-orang yang beriman dan tenang tenteram hati mereka dengan mengingati Allah, pertamanya ini maksud zahirnya apa? Bahawa ini sifat orang beriman. Orang-orang yang beriman, yang hati mereka tenang tenteram mengingati Allah, ini sifat orang beriman. Orang beriman adalah orang yang hati mereka rasa tenang apabila mengingati Allah. Dalam masa yang sama, tuan-tuan dan puan-puan, ada maksud tersirat di sebaliknya, iaitu sekiranya seseorang itu mendakwa dirinya beriman, maknanya mendakwa dirinya Muslim, dia kata aku ni orang Islam, tetapi apabila disebut nama Allah, dia tidak merasa apa-apa, dia tidak merasa ketenangan atau ketenteraman. Maka di sini persoalan, di mana silapnya? Adakah silapnya pada ayat Al-Quran ini, atau silapnya pada diri kita? Seperti mana contoh dalam contoh yang lain, Allah mengatakan dalam Al-Quran, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat, ibadah salat mencegah daripada perbuatan-perbuatan keji dan mungkar. Dalam masa yang sama, kita mendapati ramai sahaja daripada kalangan orang yang salat, tetapi mereka terjebak dalam perbuatan-perbuatan keji dan mungkar. Bagaimana macam tu? Bagaimana jadi macam tu? Al-Quran kata salat mencegah daripada hal-hal keji dan mungkar. Tetapi ada orang yang salat, tetapi dia masih lagi terjebak dalam hal-hal keji dan mungkar. Di mana silapnya? Adakah ayat Al-Quran itu silap, atau kita faham salah, atau perbuatan kita ni yang salah? Jadi yang mana satu? Jadi insya-Allah kita semua akan sepakat mengatakan bahawa
Al-Quran itu benar, maknanya di situ jelas, yang silapnya ialah kita. Ya, yang silapnya ialah kita. Kita yang perlu bermuhasabah dan memperbaiki diri. Jadi sekiranya, dan di sini satu sudut yang perlu kita muhasabah diri kita. Sejauh mana kita rasa tenang, tenteram dengan Islam kita? Sejauh mana kita rasa tenang, tenteram dengan iman kita? Sejauh mana kita rasa tenang, tenteram apabila disebut nama Allah? Apa artinya apabila disebut nama Allah? Kadang-kadang nak jelaskan juga. Jangan pula yang menyangka bila disebut Allah, Allah, Allah. Bukan macam tu. Ya. Disebut nama Allah, maknanya, ya, disebut nama Allah seperti mana yang disyariatkan. Ya, diingati Allah seperti mana yang ditunjukkan oleh syariat. Sama ada dengan bacaan Al-Quran, sama ada dengan zikir dan hal-hal yang seumpamanya. Jadi sejauh mana kita rasa tenang apabila kita membaca ayat Al-Quran? Sejauh mana kita rasa tenang apabila kita mendengar bacaan ayat-ayat suci Al-Quran? Sejauh mana kita rasa tenang apabila kita berzikir? Atau sejauh mana kita tenang apabila kita dengar orang lain berzikir? Berzikir dengan cara yang disyariatkan, bukan dengan cara-cara tokok tambah, cara-cara yang tak sepatutnya. Ini memang tidak akan memberikan kesan yang sepatutnya. Apabila dilaksanakan dengan cara yang salah, maka hasilnya pun salah. Jadi sudut-sudut ini kita perlu bermuhasabah. Kemudian Allah menegaskan, ketahuilah, dengan mengingati Allah itu tenang tenteramlah hati manusia. Subhanallah. Rata-rata manusia semua mencari ketenangan. Yang Islamnya termasuklah yang kafirnya, yang ahli taatnya dengan ahli maksiatnya. Semua manusia mencari ketenangan. Tinggal lagi, adakah kita mencari ketenangan itu dengan cara yang sebetulnya? Tinggal lagi sama ada kita memahami erti hakikat ketenangan yang sebenar berbanding pemahaman tentang ketenangan yang batil. Disangka ketenangan, tetapi realitinya dia hanyalah ibarat fata morgana. Fata morgana iaitu ketika mana seseorang itu di padang pasir, dan dalam keadaan dahaga, dia melihat di sudut, di satu sudut padang pasir itu dia melihat seolah-olah ada air, seolah-olah macam ada air. Lalu dia pergi mendapatkan tempat itu untuk memperoleh air yang disangka ada di situ. Tetapi apabila dia sampai, dia mendapati tidak ada apa-apa. Ternyata bahawa itu hanya permainan mata dia sahaja. Akibat suhu panas dan seumpamanya. Itu fata morgana. Jadi dalam kalangan manusia kita kena faham juga bahawa ramai sahaja yang keliru tentang hakikat erti ketenangan. Jadi ada yang memahami ketenangan itu dengan kemewahan, dengan ada kemewahan. Ada yang memahami ketenangan itu dengan ada isteri atau anak-anak yang ramai. Ada yang memahami ketenangan itu dengan menjamah makanan yang sedap-sedap. Ada yang memahami ketenangan dengan mempunyai kenderaan yang mewah-mewah, rumah besar-besar dan seumpamanya. Jadi ada persoalannya, adakah itu semua sumber ketenangan yang sebenar? Yang sebenar, maknanya yang betul-betul memberi ketenangan, dan bukan sekadar memberi ketenangan yang orang kata superficial. Maknanya sekadar di permukaan sahaja, tetapi jauh dalam sudut hati kita masih lagi rasa tidak tenang.
Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, kata penulis firman Allah Ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan engkau berpuas hati, yakni berpuas hati dengan segala nikmat yang telah diberikan, lagi diredai, yakni di sisi Tuhanmu. Masuklah engkau dalam kalangan kumpulan hamba-hambaku yang berbahagia, dan masuklah ke dalam syurgaku. Ya, surah Al-Fajr ayat 27 hingga 30. Jadi dalam ayat ini, tuan-tuan dan puan-puan, Allah menyatakan secara spesifik sifat atau keadaan hati yang pertama, iaitu an-nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ya, kalau ada sesiapa yang boleh baca bahasa Arab, boleh gariskan dua rangkap perkataan itu, an-nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang. Jadi apa yang Allah bicarakan kepada hati-hati yang tenang? Yang tenang dengan apa, tuan-tuan? Yang tenang dengan iman, yang tenang dengan mengingati Allah, yang tenang dengan beribadah kepadanya, serta menghadap Allah dalam keadaan yang baik. Allah kata, wahai hati-hati yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu. Yakinlah bahawa kita manusia ini semua akan kembali kepada Allah. Apabila tiba masa, kita akan kembali kepada Allah, ya, iaitu apabila ajal tiba. Seperti mana dalam ucapan, ya, kita apabila ada kematian, kita kata apa? Kita disunatkan untuk mengucapkan inna lillah, sesungguhnya kita milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya kepadanya lah jua, kepada Allah jua kita akan kembali. Jadi Allah kata, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan engkau, di sini dalam terjemahan disebut berpuas hati. Tapi saya ingat boleh sahaja kita gunakan perkataan yang kita gunakan di awal tadi, ya. Apa artinya nafsul mutmainnah? Jiwa yang tenang, ya. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan tenang, ya. Dalam keadaan jiwamu tenang. Tapi tak nafikan bahawa jiwa yang tenang di sini antaranya ialah jiwa yang berpuas hati. Ini jiwa yang tidak berada dalam keadaan gundah gelana, rasa cemas, rasa ada yang tak kena, rasa ragu-ragu dan seumpamanya. Tidak. Jiwa yang tenang, yakni jiwa yang merasa, ya, kecukupan. Dalam keadaan engkau berpuas hati, dalam keadaan hati engkau tenang, lagi diredai. Hati kita tenang, dan tak kurang pentingnya Allah redha dengan kita. Kalau kita tenang, kita rasa diri kita tenang, tapi Allah murka, buat apa? Apa guna ketenangan yang jenis macam tu? Itu bukan ketenangan yang sebenar-benar. Jadi dalam keadaan hati kita tenang, dan dalam keadaan Allah redha dengan kita. Jadi Allah kata apa? Allah kata, masuklah engkau dalam kumpulan hamba-hambaku yang berbahagia, dan masuklah engkau ke dalam syurga. Yang ini balasan bagi mereka, balasan bagi jiwa-jiwa yang tenang di hari akhirat ialah syurga yang abadi. Itu janji Allah Subhanahu wa ta'ala buat mereka yang beriman, buat mereka yang tenang tenteram dengan mengingati Allah, buat mereka yang sentiasa dalam keadaan mengingati Allah, ya, buat mereka yang melaksanakan suruhan dan menjauhi larangannya. Kemudian jenis jiwa yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, an-nafsul lawwamah. An-nafsul lawwamah, iaitu jiwa yang mencela, ya, jiwa yang menyalahkan.
An-nafsul lawamah, jiwa yang mencela atau jiwa yang menyalahkan pemiliknya, jiwa yang menyalahkan orangnya atas perbuatan dosa yang dilakukan atau kekurangannya dalam melakukan kewajipan atau sikap berlebihan dalam melakukan ketaatan. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Qiyamah, wala uqsimu bin nafsil lawamah, dan aku bersumpah dengan an-nafsil lawamah, hati atau jiwa yang mencela atau menyalahkan orangnya. Jadi jenis jiwa yang pertama ialah jiwa yang tenang. Semoga Allah menggolongkan kita dari kalangan orangnya. Jenis jiwa yang kedua ialah jiwa yang menyalahkan orang dia. Subhanallah, tuan-tuan dan puan-puan. Sama ada kita pernah merasakan keadaan sedemikian atau tidak. Saya yakin kita semua manusia pernah mengalami keadaan macam tu. Keadaan di mana hatinya, jiwanya mempersalahkannya. Jiwa berbolak-balik, jiwa dalam keadaan gusar, dalam keadaan tak tenang, mempertikaikan apa yang telah dilakukan. Dan dalam kenyataan penulis tadi, dia kata jiwa yang mencela pemiliknya atau menyalahkan pemiliknya, menyalahkan orangnya. Ya. Perkataan pemilik mungkin tak berapa sesuai. Mungkin kita kata jiwa yang mencela orangnya, jangan kata pemiliknya. Ya. Kita kata jiwa yang mencela orangnya. Yani jiwa kita mencela kita. Ya. Atau mempersalahkan kita atas perbuatan dosa yang dilakukan. Tapi boleh kita tambah juga, jiwa yang mencela pemiliknya atau jiwa yang menyalahkan orangnya atas perbuatan baik yang dilakukan. Berlaku atau tidak, tuan-tuan dan puan-puan? Pernah atau tidak kita mengalami situasi di mana kita buat salah? Kalau kita buat salah, kalau tak buat pun kita rasa salah. Betul atau tidak? Di sini soalan, rasa salah atau betul, ya, rasa berbelah bagi itu datang dari mana? Bukankah itu perasaan hati kita? Atau dengan kata lain, perasaan jiwa kita? Jadi itu yang dimaksudkan dalam jenis atau sifat jiwa yang kedua ini. Jiwa yang menyalahkan orang dia. Jadi ini antara keadaan-keadaan yang dilalui oleh seseorang manusia. Jiwa dia mengalami situasi-situasi yang sedemikian. Ada kalanya rasa tenang, ada kalanya rasa gundah gelana, ada kalanya dia rasa apa? Dia rasa yakin, dia rasa semangat. Tapi ada kalanya dia rasa dia berbelah bagi. Dia mempersoalkan apa yang sedang dilakukan. Tak kiralah apa yang dibuat baik atau buruk. Ada kalanya kalau kita buat baik pun jiwa kita mempertikaikan kita. Buat apa kau baik, buat apa kau buat benda macam tu? Buat apa kau tolong dia? Contoh, kalau nak bersedekah, kenapa kau bersedekah tadi? Kan rugi dah duit engkau. Contoh, kenapa kau nak buat baik-baik dengan dia? Kan dia banyak buat jahat dengan engkau, dan seumpamanya lah, ya. Kalau buat salah pun dia pertikaikan juga. Ada kalanya bila seorang itu, ya, nak buat satu kesalahan,
jiwa tu dia kata pergi buat je. Jiwa tu menghasut. Ya. Ada bisikan dalam jiwa menghasut dia supaya melakukan saja. Buat je, jangan fikir-fikir. Tak ada orang nampak. Misalnya, alah tak rugi. Tetapi bila dia lakukan satu kesalahan itu, tak semena-mena jiwa itu mempersalahkan dia pula. Kenapa kau buat macam tu? Kau tak patut buat. Kau kan sekarang dah buat satu kesalahan dan sebagainya. Lihat, ini yang dimaksudkan dengan an-nafsul lawamah, jiwa yang mencela orangnya, jiwa yang mempersalahkan orangnya. Kemudian jenis jiwa yang ketiga, an-nafs al-ammarah bisu, iaitu nafsu yang menggalakkan orangnya untuk melakukan perbuatan haram dan terjerumus ke dalam segala dan terjerumus dalam hal-hal dosa. Boleh diperbetulkan terjemahan tu. Ya, dan terjerumus dalam hal-hal dosa. Ia yakni nafsu amarah. Ini boleh kita terjemahkan sebagai nafsu amarah. Ya. Nafsu amarah. Jadi kita ada jiwa yang tenang, ada jiwa yang mencela orangnya, mempersalahkan orangnya, dan yang ketiga kita ada nafsu amarah. Yani an-nafs al-ammarah, jiwa amarah, yakni jiwa yang menggalakkan orangnya supaya melakukan benda-benda haram. Ia memimpinnya ke tempat-tempat kemungkaran dan keburukan. Pun sekali lagi boleh diperbetulkan terjemahan tu. Yani nafsu amarah memimpin orangnya ke tempat-tempat kemungkaran dan keburukan. Ia mendorong orangnya untuk melakukan perbuatan buruk dan hina. Sebagaimana dalam surah Yusuf alaihi salam, wa ma ubarri'u nafsi, ya innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, dan tidaklah aku berani membersihkan diriku, dan tidaklah aku berani membebaskan jiwaku daripada kesalahan. Sesungguhnya nafsu manusia itu sangat menyuruh melakukan kejahatan, kecuali orang-orang yang telah diberi rahmat oleh Tuhanku, yang telah diberi maka terselamatlah jiwa itu daripada hasutan nafsu itu. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Surah Yusuf ayat 53. Jadi ini nafsu amarah, atau yang biasa kita kata, yang kita sebut nafsu lah, ya, didorong oleh hawa nafsu. Ditambah perkataan hawa nafsu. Ini yang dimaksudkan nafsu amarah, ya, nafsu yang mengajak kepada kejahatan. Jadi tiga jenis nafsu tadi: nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang; an-nafsul lawamah, jiwa yang mempersalahkan, mempertikaikan orangnya; dan nafsu amarah, ya, nafsu yang mendorong orangnya supaya melakukan kejahatan. Lihat dalam ayat surah Yusuf yang kita baca tadi. Yusuf ini dalam kisah Nabi Yusuf alaihissalam yang Allah cerita dalam surah Yusuf, ya. Ada kisahnya bagaimana dia digoda
oleh isteri Al-Aziz, ya, supaya melakukan hal maksiat dengannya. Maka di akhir kisah Nabi Yusuf itu, Nabi Yusuf dia memperakui diri dia. Maka dia mengatakan, wa ma ubarri'u nafsi, dan tidaklah aku membebaskan diriku daripada kesalahan. Yani aku ni bukan malaikat, dengan kata lain lah, aku ni manusia, dan tidaklah aku, ya, membebaskan diriku daripada kesalahan. Sesungguhnya nafsu sangat menyuruh melakukan kejahatan. Ini nafsu dia mendorong kepada kejahatan, kecuali orang-orang yang telah diberi rahmat oleh Tuhanku. Ini selagi mana kita manusia, kita ada godaan-godaan ini. Kita akan berhadapan dengan godaan-godaan, tarikan-tarikan, bisikan-bisikan nafsu ini, ya. Ini tinggal lagi sama ada kita memahami hakikat nafsu amarah ini, ataupun kita lalai dan cuai sehingga kita terjebak dengan dorongan nafsu itu. Sedangkan Allah kata, innan nafsa la ammaratun bisu, sesungguhnya nafsu itu dia sangat menyuruh. Ini menarik juga terjemahan tu, sangat menyuruh. Maknanya dia bukan sekadar menyuruh, sangat menyuruh. Itu kata godaan tu, ya. Dia kadang-kadang jiwa kita sampai berdebat dalam jiwa kita. Jiwa kita sampai berbolak-balik. Jiwa kita sampai gundah gelana. Ada pertembungan antara kebaikan dan kejahatan. Dari satu sudut menyuruh supaya kita berbuat baik, daripada satu sudut, ya, menyuruh supaya kita membuat kejahatan. Tinggal lagi yang mana yang menang. Sama ada ajakan kepada kebaikan atau ajakan kepada kejahatan. Maka di sini datangnya kekuatan iman. Di sini datangnya takwa. Dan di sini datangnya kedudukan jiwa. Sama ada jiwa kita dalam keadaan bersih, maka besarlah harapannya ia akan dapat menewaskan nafsu amarah itu. Atau jiwa itu jiwa yang kotor, jiwa yang ada penyakit ran. Apa tu penyakit ran? Iaitu jiwa yang telah dinodai dengan tumpuk-tumpuk hitam maksiat, sehingga barangkali sudah sampai ke tahap dia hitam legam. Tiada cahaya yang dapat sampai kepada jiwa itu. Maka waktu itu nafsu amarahnya sangat kuat. Nafsu amarahnya akan menguasai jiwa itu. Barangkali sampai satu tahap sudah tertutup rapat sama sekali. Dan kemuncaknya barangkali hati itu sampai sudah terkunci. Maka waktu itu nafsu amarah bermaharaja lela dalam diri seseorang, sehingga na'udzubillah, apa yang buruk dilihat baik, dan apa yang baik dilihat buruk. Ini yang kita kata an-nafsul lawwamah, nafsu yang menyalahkan orangnya. Barangkali kalau dia buat jahat, kalau dia buat baik, jiwanya mempersalahkan dia. Jiwanya mempertikaikan dia. Kenapa engkau buat baik macam tu? Kenapa engkau solat? Contoh. Engkau solat ni pun bukannya ikhlas. Contoh. Buat apa engkau tutup aurat?
Buat apa engkau pakai tudung kalau perempuan? Ya. Engkau bukannya baik sangat pun. Engkau nak pakai, engkau buat-buat ni, engkau buat amal ibadah ni semua, kau munafik je sebenarnya. Lebih baik engkau berterus terang. Lebih baik engkau jangan hidup dalam kepura-puraan. Ni sampai begitu sekali. Yang ni benda yang baik jadi buruk, buruk jadi baik. Ini ketika mana? Ketika mana jiwa itu dalam keadaan kotor, dalam keadaan telah dinodai, telah diselubungi tumpukan-tumpukan hitam, barangkali sampai sudah menutup jiwa itu sehingga cahaya tidak dapat menembusi masuk. Ya. Maka di sini nak kata tuan-tuan dan puan-puan, tidak dinafikan bahawa kita perlu bermujahadah memelihara jiwa kita. Kita perlu bermujahadah. Bermujahadah maknanya bersungguh-sungguh memelihara jiwa kita, memelihara kesuciannya. Bahkan seperti mana yang dijelaskan oleh para ulama, ia termasuk dalam erti jihad. Jihad, melawan. Seperti mana nafsu, kita perlu berjihad melawan hawa nafsu. Ini jihad bukan sekadar di medan perang melawan orang-orang kafir yang memerangi Islam. Tak, ada ya kategori-kategori jihad yang lain, iaitu jihad melawan hawa nafsu. Seperti mana dalam surah Al-Ankabut ayat 69. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi. Dan barang siapa yang berjihad, maka sesungguhnya dia berjihad untuk dirinya. Maknanya dia sedang berjihad atas nafsunya. Sebagaimana dalam melaksanakan suruhan, menjauhi larangan, perlu kepada jihad. Betul atau tidak? Ini jangan, tiada siapa yang mengatakan bahawa dia datang dengan mudah. Pelaksanaan suruhan, menjauhi larangan, tiada siapa yang mengatakan bahawa ia adalah satu perkara yang mudah. Bahkan realitinya dia perlu kepada mujahadah, perlu kepada kesungguhan, perlu kepada ketabahan dan kecekalan, perlu kepada kesabaran dalam kita menjaga kesucian jiwa kita. Baik ikhwah, tuan-tuan dan puan-puan, saya kira kita boleh berhenti dahulu di situ. Dan saya lihat perbahasan prinsip yang ke-10 ni dia agak panjang. Jadi kalau nak bacakan kesemuanya mungkin memakan masa. Jadi saya ingat kita berhenti dulu dekat situ, di muka surat 116, dan insya-Allah esok kita akan sambung kembali perbahasan tentang prinsip yang ke-10 ini. Baik, sebelum itu di sini ada soalan kuis, soalan kuis daripada pihak admin ISDC. Sebutkan 3 cara orang kafir mencari ketenangan. Sebutkan 3 cara orang kafir mencari ketenangan. Pemenang akan dihubungi oleh pihak admin ISDC. Yang ini kita dah sebut di awal tadi, dalam jenis jiwa yang pertama tadi, an-nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang. Dan kita dah jelaskan bahawa jiwa yang tenang
ialah jiwa yang mendapat ketenangan yang sebenar, ialah jiwa yang tenang dengan iman, yakni iman kepada Allah dengan melaksanakan suruhan dan menjauhi larangan. Ya, tunduk melaksanakan suruhan dan menjauhi larangan. Ini jiwa yang mendapat ketenangan yang sebenar-benarnya. Dalam masa yang sama kita dah sebut tadi bahawa semua manusia mencari ketenangan. Tak ada sesiapa yang nak hidup dalam keadaan serabut, dalam keadaan jiwa berkecamuk. Tak ada siapa yang inginkan kehidupan yang sedemikian, termasuk orang kafir. Jadi tinggal lagi macam mana orang kafir mencari ketenangan, bagaimanakah orang bukan Islam, orang kafir mencari ketenangan. Itu soalan kuis dah. Kalau ada siapa yang dapat menjawabnya. Baik, ikhwah, tuan-tuan dan puan-puan, saya kira sampai di situ saja untuk kita pada malam ni. Kita bertemu insya-Allah pada malam esok untuk kita sambung perbahasannya. Kita akhiri dengan tasbih kafarah, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.